terpaksa menjadi omnivor. Tetapi disebabkan di persekitarannya kucing peliharaan makan. Assalamualaikum cikgu dan kawan-kawan. Ini kucing kesayangan saya. Dia suka makan durian. Kucing sejenis haiwan karnivor. Ia akan makan haiwan lain seperti tikus dan ikan. Jika terlalu lapar dan tikus atau ikan tidak ada, kucing akan makan nasi. Sebab nasi itu tumbuh-tumbuhan. Perubahan tabiat pemakanan dia daripada karnivor terpaksa menjadi omnivor. Tetapi disebabkan di persekitarannya kucing peliharaan makan bermacam-macam jenis makanan. Ini tugasan saya. Sekian, terima kasih.